Baik, assalamualaikum. Okey. Uh, salam sejahtera. Salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Uh, apa khabar semua? Hari ini kita akan uh, ataupun saya akan membincangkan atau mengulas ya berhubung dengan situasi dalam AMNO ya seperti tajuk ya perang saudara dalam amno bakal meletus ya dan uh, ini bukannya satu uh, andaian ini bukannya satu cerita rekaan jadi saya rasa saudara-saudari pun sudah tahulah okey bahawa keadaan di dalam amno teramat genting uh, jadi inilah tujuan live hari ini dan sebabnya kalau saudara-saudari ya yang dah lama dengan saya benda ni sebenarnya saya dah dedahkan dulu beberapa minggu lah sebelum PRN Melaka meletus ya malah sebelum sebelum orang tahu ada masalah di Melaka saya dah ceritakan bahawa di secara senyap sudah ada satu konflik besar yang sedang melalui UMNO yang akan membawa kepada satu perpecahan yang tidak mampu diubati ya, ha. jadi saya rasa ramai ingat lagi lah kata-kata saya kan dan benda ni sudah berada di ambang ya dan perang saudara amno akan meletus tidak dapat dielakkan oleh mana-mana pihak tidak ada rundingan dah banyak-banyak rundingan rahsia telah cuba diadakan semuanya gagal tidak ada rundingan tidak ada percaturan tidak ada apa-apa bentuk sogokan yang boleh mengelakkan perang saudara ini dah so inilah yang saya nak ceritakan hari ini supaya anda tahu anda boleh pergi bertanya balik kepada Najib anda boleh pergi bertanya balik kepada Zaid anda boleh pergi bertanya balik kepada Ahmad Maslan ya anda boleh pergi bertanya balik kepada blogger-blogger Najib ya masa saya dedahkan dulu ha? benar apakah benar atau tidak apa yang saya katakan ya ha, baik sepintas lalu lah ha. sebab kalau kita nak masuk dalam sejarah memang live ini akan terlalu panjang ya Jenny Chong semua gila kuasa Betul Tapi tunggu ya Kalau ada soalan Saya akan beri isyarat Baru bertanya Dan jika ada gangguan siaran Jangan ke mana-mana Refresh saya akan ulang siaran Sebab topik hari ini penting Okay Jadi Sebelum saya masuk dalam cerita Perang Saudara ni Anda boleh lihat UMNO satu parti yang cuba nak kembali berkuasa Dan makin parah makin berkecai Dan ini semua dapat lihat Jangan tuduh saya mereka cerita ke sembang kari ke apa ke benda ni semua dah boleh lihat ya dan paling lucu di Melaka pilihan raya negeri tercetus sebab AMNO tikam AMNO dan kita sedia maklum bahawa kluster mahkamah sentiasa bersubahat dengan Anwar jadi pepecahan ni dah parah dan juga percakaran di antara AMNO dengan PAS sekejap boleh sekejap tak boleh dan sebagainya jadi ini adalah Melayu Islam, pemimpin Melayu Islam yang sedang memporak perandakan politik Islam, politik ummah di negara ini. Bukannya DAP, bukannya siapa-siapa. Jadi sebenarnya ancaman kepada agama dan bangsa tak lain tak bukan pihak-pihak pemimpin UMNO PAS ni. Ya? Ini terang-terang depan mata. Ha, tak payah nak dengar, cakap-cakap, laskar. Fikir sendiri, lihat sendiri. Jadi lama dulu saya dah beri isyarat bahawa kluster mahkamah khususnya Najib Zaid semua ni dia ada rancangan tiga fasa. Fasa pertama ialah menumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan. Dan kluster mahkamah sebenarnya telah berskongkol dengan PPBM di bawah walaupun pada ketika itu tun di uh, dengan PPBM tetapi di belakang Tun secara rahsia mereka bersekongkol dengan Muhyiddin ya dan bu bukan terus dengan Muhyiddin menerusi Azmin Ali anda ingat tak selepas langkah Sheraton banyak yang kecaman kluster mahkamah terhadap Azmin tetapi sebenarnya orang tengah yang menjadi perantara di antara Muhyiddin dengan kluster mahkamah ni adalah Azmin ya dan jangan lupa kluster mahkamah Hari ini beria-ia tidak boleh terima Azmin. Sebenarnya, tanpa Azmin, tanpa berskongkol dengan Azmin, langkah Sheraton tidak akan berjaya. Jadi di situ sudah berlaku satu komplot untuk menumbangkan kerajaan mandat uh, yang ditubuhkan menerusi mandat rakyat. Ya, maknanya ada satu gerombolan ahli-ahli parlimen uh, PAS, AMNO, PPBM dan juga dari PKR ya dan juga dari PKR iaitu Kem Azmin yang telah berkomplot ya untuk cuba mengkhianati mandat rakyat. Dan menerusi komplot ini akhirnya tercetus langkah Sheraton dan kerajaan pakatan harapan tumbang. Dan selepas itu saya beritahu kluster mahkamah akan cari alasan mengapa mereka tidak boleh bersama Perikatan Nasional. Apa alasan pun tak apa. Dan salah satu alasan yang dilontar-lontarkan ialah Azmin. Ya. Dan ada alasan lain yang juga dilontarkan. Jadi dari awal mereka cuba mengaburi mata rakyat memperdaya umat walhal mereka bersekongkol dengan Azmin untuk mencetuskan langkah Sheraton. Dan dari awal Muhyiddin menipu rakyat Kononnya Dia tidak boleh ha, Berkerjasama dengan kluster mahkamah Walhal dia bersekongkol dengan kluster mahkamah Untuk menumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan Ataupun kerajaan yang ditubuhkan Menerusi mandat rakyat Jadi mereka ni kumpulan pengkhianat Yang kemaruk kuasa Dan kluster mahkamah nak cari jalan Untuk selamatkan tengkuk mereka dan fasa kedua yang dirancang ialah mereka sengaja akan menolak perikatan nasional, sengaja akan cari alasan dengan PPBM, cari pasar dengan PPBM, dan mereka akan cuba tarik pas bersama AMNO untuk menumbangkan kerajaan pimpinan uh, perikatan nasional ni untuk melantik seorang dari AMNO sebagai perdana menteri itu fasa kedua, dan kemudian kita lihat fasa kedua telah berlaku. Ya. Ha, jadi sebenarnya pada ketika itu kluster mahkamah ada bersekongkol dengan Anwar. Sebab kita tahu ada surat ke istana yang terang-terang ditulis oleh Zahid yang menzahirkan sokongan terhadap Anwar, disokong oleh Najib yang menipu yang agung berkononnya semua ahli parlimen BN sokong Anwar. Ya, jadi kita tahu ada skongkol tu malah di Perak berlaku perbincangan pembentukan jajaran politik baru. Jadi di situ pun kita tahu kemaruk kuasa tahap kemaruk kuasa kluster mahkamah dan pemimpin-pemimpin Ahli ini -pemimpin ni kerana mereka menipu umah, kononnya mereka perlu menumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan kerana nak elak DAP berkuasa. Sebab DAP ni ancaman, ancaman kepada bangsa, agama dan sebagainya tetapi akhirnya mereka berskongkol dengan ancaman ni dan mereka bercakaran antara pemimpin-pemimpin Melayu Islam di dalam gerombolan blok kerajaan ni sekaligus memecahbelahkan ummah. Jadi ummah sebenarnya nama ummah dijaja. Sebenarnya ini semua nak selamatkan tengkuk, ini semua kerana kemaruk kuasa dan kedudukan. Dan seterusnya berlaku perancangan rahsia untuk jadikan Anwar uh, Perdana Menteri ya menerusi fasa kedua pada awalnya nak jadikan Anwar Perdana Menteri tetapi akhirnya Najib sudah mula tidak yakin dengan Anwar sama ada Anwar benar-benar akan menyokong kluster mahkamah nanti bila dah bentuk kerajaan baru iaitu Kerajaan Barisan Nasional bersama Pakatan Harapan dan jika benar-benar Anwar akan membantu mereka jadi pada saat terakhir Najib, Zahid semua bersetuju ambil Ismail Sabri sebab Ismail Sabri dulu Dulu ya Penyokong Tegar Najib Okey Jadi fasa ketiga Akhirnya Dan benda ni saya dah dedahkan dulu Akan berlaku fasa ketiga Di mana dua kemungkinan akan berlaku Sama ada Perdana Menteri yang dilantik itu Benar-benar Berdamping dengan kelas mahkamah Dan akan membantu kelas mahkamah Iaitu apabila disuruh bubar parlimen Dia akan bubar parlimen Atau mereka akan cuba gulingkan Perdana Menteri dari UMNO sendiri okay. jadi masalahnya selepas Ismail Sabri jadi Perdana Menteri Ismail Sabri pun dah nampak aa, dah dikaburi dengan kemaruk kuasa dan kedudukan dia tahu sekarang dia Perdana Menteri esok esok dia kalau dia bubar parlimen Zahid tidak akan Kan Ismail Sabri sebagai calon Perdana Menteri Barisan Nasional Jadi Zahid mungkin akan calonkan diri dia sendiri Andai kata Parlimen dibubarkan dalam masa terdekat Atau mencalonkan Najib Atau mencalonkan uh, Tok Mak Hassan Malah ada perbincangan untuk mencalonkan Tok Mak Hassan Mula-mula ya? bila saya diberitahu benda ni Saya tak yakin tapi setelah memeriksa dengan sumber-sumber tertentu Memang sah ada perbincangan jadi Ismail Sabri tahu kalau dia uh, bubar parlimen maka dia akan jadi perdana menteri terpendek yang tempoh terpendek dalam sejarah tanah air. Dia hanya perdana menteri boneka. Boneka kluster Mahkamah. Jadi Ismail Sabri yang pada asalnya satu kaki belah Muhyiddin dan satu kaki belah kluster Mahkamah sekarang dua-dua kaki belah PPBM. Sebab apa? Dia tahu untuk kelangsungan politik dia untuk kekal sebagai perdana menteri dia mesti cuba gulingkan Zahid dulu. Jadi sebab itu Ismail Sabri nak pemilihan AMNO diadakan dahulu baru nak PRU. Dan Ismail Sabri nak PRU diadakan pada 2023. Supaya ada peluang bagi dia untuk cuba gulingkan Zahid. Dan jika Ismail Sabri jadi presiden AMNO maka dia boleh calonkan diri dia sendiri sebagai calon perdana menteri. Jadi ini sudah jadi tahap hidup mati bagi Ismail Sabri. Kalau dia mengalah dengan kluster mahkamah, dia tidak ada masa depan kerana dia dah tonjolkan diri dia sebagai seorang yang tidak sanggup membantu kluster mahkamah dalam kes-kes mahkamah mereka dan perkara ini terdedah apabila mahkamah rayuan memutuskan bahawa Najib tetap bersalah ya, dan keputusan ini dibuat oleh panel tiga hakim. Jadi bila dah tunjulkan benda ni dan bila dah tunjulkan bahawa diri dia ni lebih berdamping dengan PPBM maka sekarang dah jadi pergelutan hidup mati. Kalau dia dengar cakap kelas mahkamah dan dia bubarkan parlimen dalam masa terdekat selepas perhimpunan agung AMNO ya ataupun sebelum April lah sebab dia orang ni nak bubar parlimen agak-agak dalam bulan Mac ya kelas mahkamah ni. Okey. Kalau dia dengar cakap tu, ini akan menjadi titik penghujung masa depan politik dia dalam AMNO. Sebab AMNO memang akan pinggirkan dia. Dan kluster mahkamah akan pilih orang mereka. Mungkin Tok Mat mungkin Zaid sendiri, mungkin Najib. Ya. Jadi di situ sudah ada satu ketegangan serius. Baik. Jadi sekarang ni ada berapa puak dalam AMNO? Ha, orang tertanya-tanya, berdasarkan cerita yang saya beri ni, kita nampak memang ada perpecahanlah ha? jap jap ya Jadi kita memang nampak ada perpecahan Jadi sekarang ni nak tanya ada berapa puak Jadi daripada apa yang telah saya ceritakan ada 3 puak Puak pertama, dulu yang saya ceritakan tim A, tim B ni semua boleh buang. Puak pertama adalah puak Ismail Sabri. Kluster Ismail Sabri. Jadi kluster Ismail Sabri ni berdamping dengan PPBM. Okay. Kluster Ismail Sabri ni nak pemilihan UMNO dulu, baru PRU, itu pun PRU pada 2023. Dan kluster Ismail Sabri ni disokong padu oleh Muhyiddin dan Azmin Ali. Itu yang Azmin Ali setakat mana yang saya faham lah. Ha, setakat mana yang saya faham tapi saya tidak boleh beri kepastian 100%. Tapi yang saya tahu Muhyiddin yes. Okay. Dan kluster ini dia malangnya sokongan akar umbi bahagian dan cawangan UMNO ni hampir tidak wujud. Ada pun sedikit kurang 5%. 5, kurang 5% akaumbi, kurang 5% bahagian dan cawangan jadi Ismail Sabri ni dari sudut tu tak kuat ya? tapi dia Perdana Menteri ha, itu je kelebihannya ada kat dia dia yang pegang kata putus nak menasihatkan agung ke tidak nak bubar parlimen kemudian ada kumpulan kedua iaitu kluster mahkamah tapi sekarang kluster mahkamah ni sudah berpecah kepada kluster mahkamah A dan B okay, apa maksud kluster mahkamah A dan B jadi kluster mahkamah A terdiri daripada Najib, Zahid, Ahmad Maslan, ya, walaupun Ahmad Maslan sudah dibebaskan ke dilepaskan or something like that dan seorang lagi MP yang buat masa ni saya tidak ingin namakan, empat orang ni. Okey, ini kluster mahkamah A. Jadi mengapa saya pecahkan kepada A dan B? Sebabnya kluster mahkamah A ni empat orang MP ni dia nak pilihan raya seawal yang mungkin. Okey, kalau boleh parlimen bubar bulan Mac. Sebelum April lah. Okey. Dia nak awal. Now, Babak sokongan terhadap kluster Mahkamah A ni hanya 30% dalam AMNO. iaitu 30% akaun B, 30% termasuk akaun B pem, bahagian dan cawangan ni 30%. Mungkin ada yang menyangkal, dia kata Eh, tak mungkin. Bosku dia lebih sikit. Mungkin dia 40 lebih peratus. Bila saya kata kelas termakan A, eh, ini bukan bosku sahaja. Ini bosku, Zahid, Ahmad Maslan dan seorang lagi. Jadi, bersama sebagai satu kelompok. 30% je, maksimum. Ya, bahagian cawangan dan akaun B. Itulah sokongan dia. Tak seberapa. Okey? Ha, 30% je. Okey? Dan... Majoriti dalam UMNO tidak ingin Najib atau Zahid dicalonkan sebagai calon Perdana Menteri. Okay. Tetapi dalam soal pembubaran awal Parlimen, kluster mahkamah A ini iaitu Najib, Zahid, Ahmad Maslan dan seorang lagi MP yang saya masih tidak ingin namakan mendapat sokongan lebih 90% akar umbi bahagian dan cawangan. Dan Zahid ada kelebihan sebab dia Presiden AMNO dan dia menguasai lembaga disiplin UMNO. Ha. Mengapa ini kelebihan? Jadi dia boleh buat perhimpunan agung UMNO dan di dalam perhimpunan agung ni dia boleh mendapatkan mandat, dia boleh dapatkan per penetapan daripada perwakilan bahawa parlimen perlu di seharusnya dibubarkan sebelum sekian-sekian tarikh. Dan jika ketetapan ini dibuat, mandat diberikan oleh perwakilan maka keputusan PAO melangkaui keputusan MKT dan Ismail Sabri terpaksa akur. Jadi Ismail Sabri akan berada dalam dilema. Mengapa? Sebagai Perdana Menteri, dia tidak perlu patuh kepada PAO. Tetapi sebagai naik Presiden UMNO, dia perlu patuh kepada PAO. Jadi jika dia tidak patuh kepada PAO, sebagai Perdana Menteri tidak boleh buat apa-apa. Tapi sebagai ahli UMNO, UMNO berhak mengambil tindakan terhadap dia. Okey. Okey, itu kluster Mahkamah A. Ada pula kluster Mahkamah B. Now, siapa apa maksud kluster Mahkamah B? Jadi kluster Mahkamah B terdiri daripada 3-4 orang ahli parlimen. Ada di antaranya adalah orang yang menghadapi kes mahkamah tetapi ada juga tidak menghadapi kes mahkamah tetapi menyokong kluster mahkamah. Cuma bezanya, mereka setuju ya, pilihan raya perlu diawalkan. Tetapi jangan awal sangat. Mereka merasakan biar selepas bulan Julai. Biar Ogos, September, Oktober tak apa tapi jangan awal sangat. Ya. Diorang ni mendapat sokongan dianggarkan antara 8 hingga 10 peratus. Jadi pecahan yang telah saya berikan ni adalah pecahan terkini berdasarkan maklumat yang telah disampaikan kepada saya oleh tiga pihak berasingan yang boleh dipercayai selepas kejadian-kejadian tertentu yang terkini yang telah mengubah senario dalam AMNO. Ya. Ha so jadi majoriti dalam AMNO ni dia menyokong Ismail uh, Zahid dan Najib untuk bubuh awal. Dan walaupun Zahid Najib kluster Mahkamah A ni hanya mendapat sokongan 30% akaun B bahagian dan cawangan, tetapi majoriti dalam AMNO ni akan menyokong Zahid Najib dan ah uh, amat maslan dan kluster mahkamah ni untuk menentang Ismail Sabri. Babak nak menentang Ismail Sabri mereka menyokong. Cuma babak nak calonkan Najib atau Zahid sebagai perdana menteri majoriti tak sokong. Jadi sebab itu ada perbincangan untuk calonkan Tok Mat Hasan. Jadi inilah perpecahan yang sedang berlaku dalam AMNO. Dan tidak ada mana-mana puak yang boleh berkompromi. Kluster mahkamah dia tidak boleh berkompromi sebab dia nak pilihan raya cepat. Kluster mahkamah tahu UMNO ni akan kecundang di dalam PRU. Tapi mereka nak mencuba juga sekurang-kurangnya ada sedikit harapan. Mungkin Barisan Nasional boleh mendapat 40 kerusi atau lebih. Ya. Sebab ini adalah berdasarkan andaian di PRU 15 akan ada Barisan Nasional, Perikatan Nasional, Pakatan Harapan dan satu alternatif baru yang besar melibatkan parti-parti seperti Pejuang, Warisan dan sebagainya. Jadi jika ada alternatif besar ni, rakyat akan memilih alternatif dengan dan dan uh, pilihan raya ni akan menyebabkan gerombolan alternatif ni akan mendapat jumlah kerusi yang agak besar dengan syarat ramai yang keluar mengundi. Okey. Jadi mereka tahu benda ni Tapi sekurang-kurangnya mereka menaruh harapan Ada kemungkinan sedikit walaupun tipis Barisan Nasional campur Pakatan Harapan Boleh bentuk kerajaan ha, Tapi kita tahulah susah Sebab PKR dah ditolak rakyat DAP prestasi dia dah turun Barisan Nasional tak mungkin akan menang ya? Tapi sekurang-kurangnya Sydney ada harapan sedikit Walaupun tipis Tetapi kes-kes mereka, mereka tidak yakin Jadi mereka nak pilihan raya awal Diawalkan dari sudut nak lawan Ismail Sabri ni kluster Mahkamah A ni mendapat sokongan padu. Ah majoriti dalam AMNO dari sudut bahagian dan cawangan. Ya sebab majoriti bahagian dan cawangan ni menentang Ismail Sabri. Tapi dari sudut nak uh, sokong pencalonan Najib Zahid atau sokongan terhadap kluster kepimpinan kluster Mahkamah ni dalam AMNO terbalik, kurang lebih kurang 30%. Ya. Dari sudut pula nak awalkan pilihan raya Nak lawan Ismail Sabri tinggi 90% Jadi sudah ada aa, Memang akan berlaku perang saudara Dan Ismail Sabri tak boleh mengalah Sebab kalau dia mengalah Inilah titik noktah bagi Masa depan politik beliau Di dalam UMNO Dan kalau dia pun tahu Kalau dia berdamping Dia dia keluar UMNO Dia masuk PPBM Kira dah habislah Sejarah politik dia So inilah situasi dalam AMNO. Dan nah, oleh kerana Ismail Sabri tidak boleh berganjak melainkan dia memang dah bersetuju untuk bersara bersetuju untuk menghadapi masa depan yang tidak tidak cerah. Ya. Dia tidak mungkin akan mengalah jadi akan berlaku perang saudara. Dan saya jangkakan pau pemilihan AMNO apa, apa perhimpunan agama UMNO akan jadi medan di mana Zahid akan cuba mendapat persetujuan perwakilan agar parlimen dibubarkan sebelum satu tarikh tertentu. Dan di situ akan berlaku percaturan hebat di mana Ismail Sabri akan tertekan. Dan sudah semestinya Zahid akan berunding dengan Anwar. Ya? Buat masa ni Anwar Pakatan Harapan memang dibenci rakyat Uh, khususnya PKR dan Anwar disebabkan makin lama rakyat nampak mereka ni dah jadi proksi Barisan Nasional dah jadi proksi Zahid lebih-lebih lagi lepas masuk MOU hari ni kita boleh lihat Anwar menyela terus uh, kerajaan pimpinan Ismail Sabri sebagai gagal uh, menangani banjir dan sebagainya sebelum ni pun dah kata gagal dah kata kerajaan saling kulit dan sebagainya tapi yang pelik dia bagi nyawa. Alasan dia sebab nak lindungi rakyat dari pilihan raya. Walhal Anwar terlibat dalam mencetuskan ketidakstabilan kerajaan negeri di Melaka dan mengambil bahagian dalam PRN Melaka. Jadi rakyat dah nampak tipu. Ya. Jadi rakyat tertanya-tanya mengapa terus masuk MOU. Ha, dan rakyat dah mula marah. Mereka kata Anwar pun kemaruk kuasa sebab dia nak taraf menteri. Sebab dia dulu kata saya tak nak terima taraf menteri ni sebagai ketua pembangkang. Ia adalah penghinaan kepada rakyat miskin. Akhirnya dia terima. Okay. Jadi penolakan terhadap Pakatan Harapan ni dah teruk. Jadi Anwar pun takut nak adakan pilihan raya. Dia pun tahu PH akan kena teruk. Jadi semestinya dan saya difahamkan sudah ada perbincangan tapi apa pun ianya akan menjurus kepada satu persetujuan antara kas mahkamah dengan Anwar so inilah sepintas lalu senario di dalam amno dan juga membabitkan pakatan harapan dan rakyat dah muak dengan semua ni lambat laun parlimen akan bubar sukar bagi ismail sabri memenangi perang saudara perang saudara ni dan kalau dia tiba-tiba kata dia tak nak perang saudara pun kertas mahkamah tak ada nak tak berminat nak runding sebab runding ni perundingan ni maknanya anda mendengar apa tuntutan Ismail Sabri kemudian Ismail Sabri dengar apa tuntutan kluster mahkamah kemudian mereka mencari jalan tengah yang ini tidak ada jalan tengah memang apa yang dihendakkan hendakkan oleh kluster mahkamah jelas pilihan raya awal dan jika Ismail Sabri bersetuju ini akan menjadi titik noktah bagi kelangsungan politik dia di masa hadapan jadi di situ sudah akan ada perpecahan teruk dalam amno dan kaster mahkamah tidak sedar bahawa sebenarnya benda ni akan menjurus kepada penurunan mendadak undi rakyat kepada AMNO. Ya. pepecahan perpecahan ni akan menjurus kepada penurunan mendadak. Rakyat dah muak. Ya. Tambah pula cara Ismail Sabri menangani isu banjir, kegagalan kerajaan. Ini bukan masalah Ismail Sabri, ini masalah AMNO sebab sekarang ni adalah kerajaan pimpinan AMNO. Jadi kluster mahkamah fikir mereka boleh mengaburi mata rakyat dengan memberitahu ini adalah kegagalan Ismail Sabri. Tapi dulu masa Muhyiddin gagal, mereka tak kata ini kegagalan Muhyiddin semata-mata. Mereka kata ini kegagalan Kerajaan Perikatan Nasional. Walhal sebenarnya menteri-menteri uh, -menteri UMNO juga terlibat. Jadi memang pemimpin-pemimpin kluster mahkamah ini dah jadi Pak Pandey menjadi kaki temberang Hakikatnya, rakyat dah makin muak dengan UMNO dan kurang akan keluar mengundi melainkan ada alternatif baru. Jika ada alternatif baru, kita jangkakan ramai akan keluar mengundi dan ini akan menjadi titik nokta kepada perjuangan UMNO yang kononnya belum selesai. Bagi saya, dah lama selesai, dah lama berkubur lah. So, itu penjelasan saya sedikit sebanyak. Jadi, anda boleh mula bertanya dari sekarang ya kecil oh kecil I vote magiran saya pun I also vote magiran tetapi itu saya tidak ingin sentuh sebab itu melibatkan keputusan yang di-Pertuan Agong saya senang sajalah saya tidak ingin komen benda tu lagi ya jadi ada apa-apa soalan boleh bertanya bermula sekarang ha, satu perkara ya anda saya galakkan anda skrup pergi ke Kawasan video Kemudian lihat live Yang saya sebelum ni Berhubung KWSP ha, Jadi Ada orang ambil Live saya Dan ditularkan Menerusi YouTube-YouTube tertentu Tetapi uh, Tajuk tak betul lah ha, Jadi Saya minta anda semua Pergi ke uh, Video saya Lihat terus live saya Yang lepas Berhubung KWSP Jadi ada apa-apa soalan Salihah Hashim Sebenarnya rakyat dah nampak semua sandiwara UMNO di tuan Betul Dan berdasarkan cerita saya Bagi mereka yang tak sempat lihat tadi Anda boleh uh, ulang siaran dan, dan bermula dari awal Dan dengar penjelasan saya Jadi berdasarkan cerita saya ni yang yang anda boleh lihat sendiri ya. Dulu anda boleh kata saya bercerita Tapi sekarang ianya bukan cerita Ianya lebih kepada naratif apa yang telah berlaku terang-terang di depan mata kita lihat sebenarnya politik Melayu Islam politik ummah politik bangsa dan negara telah diporak-perandakan oleh kluster mahkamah menerusi sekongkol dengan Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan dan menerusi sekongkol dengan uh, Muhyiddin Yassin ya Kamarul assalamualaikum Waalaikumsalam salam uh, lewat masuk live ni tak apa Lepas ni boleh lah ulang dan lu lihat ya. Kenapa um, Kenapalah kluster mahkamah ni terlalu gairah nak PRU 4 uh, uh, awal? Kenapa mereka tak mau tunggu? Saya rasa PRU awal ni sekarang ni disebabkan kecelaruan politik yang telah diwujudkan oleh kluster mahkamah ni. Diorang nak PRU awal ke tak nak PRU awal memang diperlukan Melainkan berlaku mageran Sebab keadaan negara dah mudarat ha. So ini Apa yang saya baca lah dari sudut Ekonomi dari sudut segala sudut ya. PRU awal memang Diperlukan Melainkan berlaku mageran Yang saya lebih sokong lah ha. Kalau mageran Alhamdulillah Saya akan sokong okay. Tetapi kalau tidak memang perlu PRU awal sebab mereka telah memporak pelandakan politik negara ya Ramlan Omar adakah penolakan rakyat kepada Anwar bertitik tolak dari bocornya audio Anwar dan Zahid berpakat tidak uh, ya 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 minta maaf ya ya ia ya, bermula dari sana sebenarnya di Sabah pun dah bermula dan anda lihat di PRN Sabah Apabila Anwar mengumumkan bahawa kononnya dia ada majoriti yang meyakinkan untuk diri dia dicalon sebagai Perdana Menteri dengan harapan rakyat Sabah akan teruja dan memberi kemenangan besar kepada Pakatan Harapan, kita lihat PKR hampir hangus di Sabah itu dengan jelas menunjukkan penolakan terhadap Anwar Ibrahim dan PKR. Bermula di situ dan kemudian ada jajaran politik baru kemudian Anwar sendiri terlibat secara tidak langsung dan langsung dalam menyestabilkan kerajaan pimpinan uh, uh, kerajaan Melaka dan melibatkan dalam PRN Melaka jadi rakyat tertanya-tanya kalau begitu mengapa masuk MOU mengapa tak cetus pembubaran parlimen terus jadi rakyat dah marah dah marah ya? sebab Anwar PKR PH ni masih sangka rakyat terlalu uh, rakyat ni bodoh dan boleh percaya dengan retorik-retorik. Kit Siang hari ini sentiasa cuba mengaburi mata rakyat dengan sebab-sebab yang tidak masuk akal mengapa uh, rakyat begini, mengapa rakyat begitu tanpa menjelaskan sebab sebenar rakyat dah benci Pakatan Harapan. Dan kalau saya pergi kat luar dan saya bertanya orang awam, Cina ya, saya bertanya Cina, mereka ada komen. Dia kata, who is he kidding? Ha? is Kit Siang nak tipu siapa dia tak jelaskan sebab sebenar rakyat dah benci Pakatan Harapan Kit Siang masih ingat cakap-cakap dia tu nak boleh boleh mengaburi mata rakyat untuk percaya bahawa ada sebab-sebab lain rakyat marah dengan Pakatan Harapan no people Uh, fed up what is Pakatan Harapan trying to do is Pakatan Harapan Barisan Nasional's proxy ya, itu yang ditanya oleh rakyat Cina ya, Cina. Cina yang tanya. Kalau Ismail Sabri kalah dalam pemilihan parti, mungkin dia akan menyertai parti kuasa rakyat yang dipimpin oleh abangnya. Baik, uh, itu saya tak nak tahu. Itu, uh, terima kasih ya, uh, Nazri. Itu peribadi Ismail Sabri. Tetapi, soal dia boleh menang ke, uh, adakah dia ada harapan nak menang dalam uh, pemilihan UMNO tu, itu memang bagi saya jelaslah. lah dia tidak ada harapan dan uh, objektif dia untuk adakan pemilihan amno sebelum PRU tidak akan tercapai sebab dia tidak cukup sokongan jadi mungkin abang dia telah menubuhkan parti sebagai alternatif andai kata percubaan beliau untuk cuba Ha, mengganggu gugat ha, untuk cuba ha, melaksanakan pemilihan AMNOS belum PRU dan melambatkan PRU tidak berjaya mungkin Ismail Sabri akan keluar dan masuk parti baru tu itu satu kemungkinan saya tidak ada bukti saya tidak ada cukup maklumat berkenaan perkara tu tapi syak tu ada okey tapi apa pun tidak akan berjaya sebab itu langkah terdesak ya oleh seorang yang memikirkan kelangsungan politik dirinya. Jadi pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin ni yang sama ada dah jadi menteri ke timbalan menteri dan juga Ismail Sabri yang dah jadi perdana menteri, pertimbangan utama mereka adalah kuasa dan kedudukan. Ya, dan itu jelas kita boleh lihat. Ya, bukannya masalah rakyat. Dan ini saya dah jelaskan, mana-mana pemimpin yang menjadi perdana menteri daripada gerombolan ahli-ahli parlimen AMNO PAS dan PPBM ni mereka semestinya akan menumbuhkan sebuah kerajaan yang tidak mampu berfungsi dengan baik bagi menangani krisis, bagi menangani, mentadbir urus negara dengan baik. Sebabnya, kerajaan mereka rapuh, gerombolan ini rapuh ya, dari sudut bilangan kerusi dalam Dewan Rakyat dan kerajaan yang terbentuk mesti rapuh. Jadi, siapa-siapa yang jadi Perdana Menteri terpaksa menurut semua kehendak-kehendak pelik ahli-ahli parlimen bagi memuaskan hati mereka untuk terus mendapat sokongan mereka. Jadi ini akan menjurus kepada pelantikan kepada jawatan-jawatan yang tidak berpadanan dengan kelayakan atau kemampuan seseorang dan justru akan berlaku situasi di mana apabila berlaku krisis, apabila berlaku sesuatu, kementerian-kementerian ataupun agensi-agensi tidak dapat berfungsi dengan baik. Ya? So, ini masalah dia apabila sebuah kerajaan ditubuhkan atas dasar sogokkan kuasa dan kedudukan. Kita tak kiralah siapa jadi Perdana Menteri. Gerombolan ini adalah parah dan kita perlu PRU melainkan berlaku magiran. Jika berlaku magiran, saya sokong magiran sehingga 2023. Tapi jika tidak berlaku magiran, maka perlu PRU awal sebab kita perlu satu medan untuk rakyat menyingkirkan seberapa ramai ahli-ahli parlimen ni yang mungkin. Ini angkara Najib dan Zahid sebab dia nak Ismail Sabri masuk campur kes mahkamah. Saya masih teringat Ahmad Mazlan dia membuat satu pengakuan bahawa salah satu sebab mereka menolak ya kelas mahkamah ni menolak kerajaan pimpinan Perikatan Nasional kononnya adalah disebabkan uh, mereka masih hendak meneruskan kes-kes mahkamah. Jadi secara tidak langsung Isma, uh, Ahmad Mazlan telah mengaku bahawa mereka ingin kerajaan campur campuri kes. Saya uh, Hafiz saya jangka pemilihan AMNO akan berlaku dulu barulah PRU 15. Am um, baik itu jangkaan anda uh, berdasarkan ya uh, sebab tidak ada apa-apa yang 100% pasti ya dalam politik ini tetapi berdasarkan pembacaan saya agak sukar lah agak sukar dalam babak nak adakan pilihan raya awal ni saya, yang saya baca kluster mahkamah ni confirm akan menang ya? so itu saya tak gaduh itu saya tak gaduh Menol tapi saya menolak habis habisan gerombolan PPBM UMNO PAS ni khususnya UMNO ya? ada pemimpin-pemimpin tertentu saya kagumi seperti Uh, dan terutamanya Tengku Razali Hamzah. Ya. Yeah. Uh, sama juga dulu walaupun Tan Sri Khalid Ibrahim adalah daripada pakatan rakyat dulu. Tapi saya tak lihat parti, saya juga mengagumi dia. Sama juga sekarang saya dukung perjuangan Tun Dr Mahathir. Tetapi secara amnya saya menolak terus sebab AMNO dah jadi parti yang terlalu parah. Dan UMNO ni dia akan pecahkan diri dia sendiri menerusi perang saudara ini. Dan juga akan berlaku pecahan-pecahan lain yang saya tidak ingin ceritakan kerana saya telah berikrar kepada pihak tertentu bahawa saya tidak akan membongkarkannya tetapi akan berlaku pecahan-pecahan lain yang mungkin Ismail Sabri sendiri tak tahu. Ya, Tapi for the betterment of this country, kita tak perlukan UMNO lagi. Ya? Melayu tak perlukan UMNO. Ya? Yang bawa perpecahan ummah pada tahap paling teruk sekarang dalam sejarah adalah kerombolan ini. Ya? Dalam hampir dua tahun ini, ada tak DAP berkuasa yang dikatakan kononnya ancaman? Tidak. Malah, cuba tanya balik kat kelas mahkamah. Kalau dikatakan DAP itu ancaman, mengapa berunding dengan DAP? nak anda kata nak tumbangkan kerajaan pimpinan Pakatan Harapan sebab nak keluarkan DAP dari kuasa keran tapi mengapa berunding dengan DAP cuba tanya PAS kalau PAS dah tahu kluster mahkamah berunding dengan DAP mengapa terus ingin berdamping dengan AMNO? ini semua hipokrit hipokrit politik dan saya setuju dengan Tengku Razali Hamzah yang mendakwa PAS adalah pelacur politik ini semua depan mata kita boleh lihat ya Kalmal, terima kasih. Lili Dahlia... dah Kau pandai cakap tapi tak pandai-pandai nak pergi bantu mangsa banjir. Ah, Lili duduk dengan saya ke? Ah, Lili duduk dengan saya ada lihat gerak geri saya ke? Ah, ha, Lili tak sah fitnah lah. Ya, so ini nasihat saya lah. saya jenis tak suka bergambar posing depan mangsa. Ya. anda tak kenal saya lagi. Anda tak kenal, Lily tak kenal perjuangan saya lagi. Saya jenis kalau melakukan salah saya akan mengaku. Seperti saya terkhilaf sebelum PRU 15 14 Sebab masa tu saya baru. Ya, baru. Dan uh, ditipu untuk menyokong Najib dengan berita benda-benda palsu yang diberi kepada saya. Ya. Dan um, Lily tak usah fitnah lah uh, Sebab ini tak baik ya. Ya. Khalifah Din Ikut pandangan RJ apa pilihan Ismail Sabri Sama ada ikut saranan Pembubaran awal parlimen oleh kluster mahkamah Ataupun sebaliknya dilawan hingga 2023 Ismail Sabri tak akan mampu lawan <laughs> Dia akan cuba He will try but he will Lose trying. Mungkin sebab itu ada parti yang ditubuhkan abang dia. Mungkin lah, atau mungkin dia akan berdamping dengan parti Zuraida dan Azmin yang baru tu yang dibuat majlis pelancaran tengah tengah rakyat menderita sebab banjir. Mungkin kita tak tahu. Tetapi ingatlah orang terdesak akan melakukan perkara-perkara pelik yang kerana terdesak. Nama pun dah terdesak Maknanya mereka terdesak kerana mereka tahu Mereka sudah tidak ada pilihan lain Melainkan melakukan sesuatu Yang walaupun mereka tahu Kebarangkalian mereka berjaya Itu tipis tapi sebab tidak ada pilihan Mereka akan melakukannya yeah. So in English There is a saying Desperate times call for desperate measures yeah. So mustahil bagi saya lah Ismail Sabri ni akan berjaya dan anda lihat mereka gagal tapi mereka terus berpaut pada kuasa mereka terus cuba meyakinkan rakyat bahawa mereka ni telah melakukan terbaik walhal gerombolan ni berapa kali kita nak uji dan cuba untuk melihat mereka boleh tak mentadbir urus negara dah dekat 2 tahun ni negara mudarat pelabur takut prestasi ekonomi antara terburuk di rantau pencapaian wabak covid antara terburuk di dunia Khairi Jamaluddin mengugut-ugut rakyat ya menyusahkan rakyat dan sebagainya ha? tak habis-habis kumpulan ni dan mereka tak sedar kaki tak berpijak bumi mereka tak tahu bau tahap mana kemarahan rakyat terhadap mereka ya ya jamil Jaafar saya setuju ya punca segalanya adalah najib dan zahid amro ismail tuan RJ pilihan raya sepatutnya 22 22 atau 23 rakyat tak, tak sabar nak mengundi ikut, ikut ok, ramai ter, tak faham benda ni ya jadi saya jelaskan ramai yang kata pilihan raya perlu diadakan genap 5 tahun sebel, selepas pilihan raya yang sebelum yang terakhir okey jadi pilihan raya terakhir berlaku pada tak silap saya 5 Mei 2018 Ya. Jadi ramai yang kata PRU ke-15 wajib diadakan pada selewat-lewatnya 5 Mei 2023. Ini satu kepalsuan. Pilihan raya yang terakhir adalah 5 Mei. Tapi perhitungan 5 tahun sehingga uh, di mana diwajibkan diadakan PRU seterusnya bermula pada hari pertama Dewan Rakyat bersidang. Jadi walaupun PRU 14 diadakan pada 5 Mei 2018 tetapi parlimen bersidang 2 3 bulan ke 4 bulan selepas tu jadi kita ambil hari pertama parlimen bersidang lepas tu kita kira 5 tahun pada tarikh itulah pilihan raya wajib diadakan sebelum tarikh tu memang 2023 tak tahu saya lupa bulan Ogos ke September ke bila ya itu tempoh maksima penggal parlimen ke-14 ha, tetapi adakah pilihan raya boleh diadakan awal? boleh ha, Arifin Jamil ha, ini Arifin Jamil saya nak baca ya. kau lagi muak aku tengok muka kau macam beruk ha, tak apalah tak apa ha, kalau muka saya macam beruk Uh, maka saya rasa semua orang kagum lah Sebab ini beruk bercakap <tuh -tuh. Uh, Terima kasih Si Jambul Rakyat akan sejuk bila UMNO bagi RM150 masa pilihan raya Itulah harga maruah rakyat Malaysia Jadi jika ada alternatif baru Dan jika ramai yang keluar mengundi Maka RM150 ke RM200 ke tidak ada kesan Ya, uh, Jaraknya ramai perlu keluar mengundi dan perlu ada alternatif baru dan benda ni kita dah lihat pada PRU14 rakyat dah matang mereka ambil duit tetapi mereka tolak barisan nasional ha, so itu jawapan dia Aziz Mat PH pernah diberi mandat oleh rakyat tapi mandat itu telah dipermain oleh sesetengah pemimpin gabungan PH khususnya Anwar Ibrahim ya sebab masa itu pun Anwar Ibrahim sedang berbincang dengan Zahid mengumpulkan akuan bersumpah untuk cuba jadi Perdana Menteri dan menggulingkan kerajaan pimpinan Mahathir dengan alasan palsu kononnya Mahathir masuk satu perjanjian bertulis bertanda tangan yang menyebut dia akan bagi kuasa ke Anwar selepas 2 tahun. Pertama sekali Anwar dah mulakan isu peralihan kuasa ni baru 3 bulan Mahathir mentadbir. Apa cerita tu? Keduanya tidak pernah ada perjanjian bertulis di mana ada tertulis di situ bahawa Tun akan memberi kuasa selepas dua tahun. Ketiga, bukannya terletak dalam tangan Tun untuk beri kuasa kepada Anwar sebab itu adalah keputusan yang di-Pertuan Agong berdasarkan sokongan ahli-ahli parlimen dan Anwar memang tidak berjaya mendapatkan sokongan majoriti ahli parlimen walaupun beliau walaupun beliau bersekongkol dengan Zahid untuk mendapatkan SDSD. Jadi pada masa itu juga Anwar sendiri Cuba mengkhianati kerajaan kumpulan dia sendiri, kerajaan yang ditubuhkan oleh Pakatan Harapan. Jadi dia dah berlaku pengkhianat. Ya. Jadi dia adalah antara penyebab semua ni. Dan disebabkan Anwar tidak mampu mentadbir satu parti dengan parti, parti tu berpecah dua sampai Azmin mengkhianati ya mandat rakyat dengan membawa keluar 11 ahli parlimen jadi salah satu punca utama langkah sheraton adalah anwar sendiri ya skongkol dia dengan zahid skongkol dia dengan najib ya ha so fikir-fikirkanlah ya kecil memang perlu magiran politik malaysia dah kotor esok lusa rakyat point finger at istana negara esok lusa rakyat bukannya uh, point finger at, at istana negara rakyat sebenarnya lah kepada tuanku untuk uh, menggunakan kuasa yang memang ada kat tuanku untuk mengisytiharkan mageran uh, so ya tapi terima kasih kecil abiman dia beri bantuan orang nak buat video dia yang tak bagi tak menunjukkan ya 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 Ha, paling lucu adalah video yang menunjukkan Zafrul naik bot Natmar uh, Saya rasa saya tak payah ulas lah Satu Malaysia pun dah nampak dan Ma Masalahnya mereka percaya bahawa rakyat Satu negara boleh gelak kat mereka pun mereka masih percaya Ada yang percaya penjelasan mereka Oh ini sebenarnya begini begitu Oh uh, Rina hari itu dia cuci tak cicak lah apalah dia ni kaki tak berpijak di bumi Mereka ni dah terlalu tersisih daripada uh, Realiti Ya yeah? Rakyat sudah nampak si Jambul ya yeah? Rakyat sudah nampak Ismail Sabri akan ditolak Walaupun menyertai parti baru Betul? Muhammad Ghazali PH tidak akan mendapat sokongan dari majoriti besar orang Melayu seperti mana dan PRU 14 kerana sikap hipokrit mereka yes because PRN Sarawak telah menunjukkan satu realiti yang takut dibicarakan oleh Kit Siang dan PH GPS ni terdiri daripada empat parti yang asalnya dari barisan nasional jadi pada PRU 14 rakyat beri mesej jelas bahawa mereka menolak kleptokrat PH menang pilihan raya sebab PH menentang kleptokrat. Akhirnya, siapa yang buat betul dan siapa yang buat salah? Empat parti barisan nasional dari Sarawak menghormati keputusan rakyat yang menolak kleptokrat dan keluar dari barisan nasional dan membentuk GPS. Jadi rakyat teruja dengan mereka, rakyat menghormati mereka kerana mereka menghormati mandat rakyat. Sebaliknya, Pakatan Harapan yang dulu buat betul menentang kleptokrat dan diberi kepercayaan oleh rakyat akhirnya bersekongkol dengan kleptokrat. Jadi disebabkan itulah di Sarawak GPS menang besar dan apabila rakyat lihat selain GPS apa pilihannya ada Pakatan Harapan kurang mengeluar yang keluar mengundi bagi je kat GPS. Ini adalah hakikat yang boleh dilihat yang Kit Siang takut nak jelaskan. Ya. Yeah. AB man, siapa yang macam buruk, Lau gitu kita semua pun macam buruk Tak apa AB. Uh, yang orang yang komen tadi tu dia kata muka saya macam buruk Jadi satu keajaiban lah Beruk bercakap ha, uh, Beruk bercakap politik Ya yeah. uh, Jadi semua orang Saya adalah Menurut seorang penonton uh, Ya yeah. Razak Zakaria RJ pada pandangan tuan mengapa AMNO tidak mahu kerjasama dalam PRU 15? Saya kurang faham soalan ini tetapi AMNO uh, anda dengar balik penjelasan saya perang saudara dalam AMNO ni memang tidak boleh dielakkan. Ya. Inilah yang akan terjadi apabila satu parti dipimpin oleh kumpulan kemaruk kuasa. Lama-lama benda ni akan terjadi di mana-mana parti. Ya mana mana parti yang pada peringkat mana mana peringkat awal ke pertengahan ke penghujung dia ke ada pihak yang cuba aa, membina empire dia dan menyisihkan pihak-pihak lain aa, tertentu mungkin mereka rasa pihak ni akan menjadi ancaman satu hari nanti atau mungkin hasad dengki ke apa kan pati itu dengan cepat akan menjadi parah. Ya? Saya pernah ada satu kumpulan yang dulu saya bagi ceramah di merata-rata. Akhirnya uh, berlaku benda-benda yang saya ceritakan ni. Ya? Aa, sebab akhirnya semua nak duit. Aa. So bila kita tak bagi duit, kita hanya ber, Dasarkan kepada perjuangan Jati uh, Maka akan keluar sifat Kemaruk kuasa Kemaruk uh, Orang yang tidak sabar Mereka nak naik Dan bila ada orang-orang begini Dengan mudah kumpulan tu akan jatuh uh, Sebab itu Banyak NGO sekarang ni Diorang diberi pendanaan Disogok oleh Ahli-ahli politik tertentu Asalkan sogokkan tu sampai semua orang gembira jadi mereka boleh bertahan. Uh, Sahim Muhammad Taha, Menteri KDN kelihatan sedang melakukan satu reform di dalam PDRM. Apa pandangan Tuan? Saya tidak ada maklumat benda ni. Ya. Boleh ulas berita tiga menteri digugurkan benar ke tidak Muhammad Soharon. Saya dah anda rujuk live saya yang lepas berhubung dengan benda ni saya dah jelaskan. Dua live yang lepas. Jadi Ismail Sabri dah beri Makkah 90% KPI kepada menteri-menteri dia. Jadi kalau dah 90% KPI dalam masa 100 hari, mengapa uh, tak sampai 4 bulan nak rombak? Kalau kabinet dah terlalu cekap dan diterima rakyat, mengapa nak rombak? Ha, di situ sudah ada tanda-tanda Ismail Sabri menipu berhubung 90%. Satu Malaysia tahulah kabinet ni, kalau saya lah nak kata 90%, 5% pun saya tak bagi. Ya? Tahap kebodohan yang kita lihat masa bencana banjir. Tapi apa pun kita difahamkan, saya difahamkan sebenarnya memang ada usaha nak rombak. Saya juga difahamkan selepas membuat pendedahan bahawa jika Ismail Sabri merombak, ini akan menunjukkan bahawa prestasi KPI 90% yang diberikan olehnya tidak tepat. Lepas menonton benda ni, Ismail Sabri teragak-agak nak rombak sebab dia tahu kalau dia rombak, dia akan kena balik. So, rombakkan ni, dia rombak pun kena, tak rombak pun kena. Tuan RJ boleh tak dikatakan Malaysia diambang kehancuran Jebat Selatan 2 itu pada bacaan saya pada pandangan saya itu adalah kenyataan tepat itu sudah pasti terima kasih Abiman. Okey, saya ambil satu atau dua lagi hari ini saya memang uh, saya terus ke bawah ya. Uh saya terus ke bawah uh, Razimat RJ minta Muhammad Sabu join Tun sebenarnya saya secara peribadi saya bukannya kenal Muhammad Sabu pun ya? Yeah. tapi saya sebenarnya amat setuju lah jika amanah ni pegang pada prinsip dan jangan duduk dalam alam khayalan dan pinggirkan saja Pakatan Harapan dan Join Tun. Itu saya setuju. Sebab Muhammad Sabu dan Salahuddin Ayub ni sebenarnya selepas saya mula mendukung perjuangan Tun ni saya agak kagum juga dengan dua individu ni. Ha? Ha, jadi sedih jugalah ha, saya harapkan mereka ni pegang pada prinsip Join je Tun. Ha, so itu saya boleh setuju lah. Raja Wal Yudin, Raja Mustafa Assalamualaikum Tuan RJR uh, Waalaikumsalam UMNO sudah hancur dan langsung Tidak stabil di peringkat-peringkat kepimpinan Hingga ke akaun B Ya, yeah. uh, itu balasan Allah, ya yeah. Di peringkat kepimpinan Akaun umbi sudah berceramuk uh, Itu jawapan dia Dan uh, selepas bencana banjir ni Memang Haa uh, formula sokongan dalam UMNO ni dah berubah mendadak ya? rakyat bukan salahkan Ismail Sabri saja, rakyat salahkan UMNO apa yang UMNO buat dari langkah Sheraton jadi Najib, Zahid semua tak payah pedayakan rakyat lah ini sebenarnya salah UMNO dan, dan satu ya saya amat berharap mendoakan agar Tengku Razali Hamzah membuat pengumuman mengisytiharkan keluar UMNO jadi sesiapa yang boleh potong bahagian klip ini dan tularkan saya amat berharap Tengku Razali Hamzah mengisytiharkan keluar UMNO sebab seorang berkaliber pemimpin seperti Tengku Razali yang saya hormati tak sesuai duduk dalam UMNO lah tapi ini pandangan peribadi saya lah ya? Okey, soalan terakhir. Soalan terakhir. Okey, kalau tak ada soalan, saya akhiri live di sini dan kita akan berjumpa balik esok. Ya, ada soalan? Okey, Khalifah Din ada komen. Sepatutnya Ali Amno di semua peringkat harus sedar mereka hanya dipergunakan oleh presiden mereka. Zahid dan Najib hanya semata nak selamatkan tengkuk mereka dari Okey, saya setuju. Ha, jadi Ali Ali Amno saya rasa pun dah sedarlah. last question ya. Apakah potensi PSB sebagai kuasa ketiga? I, I really don't know. Ah uh, Mekki I really don't know. Tapi uh, Uh actually I do not know. Okay. Baik, uh, sebentar lagi saya akan letak link pada saluran Telegram saya di atas di bahagian tajuk. Jadi jangan lupa sertai saluran Telegram saya di mana saya membuat banyak pengumuman. Sehingga kita jumpa esok atau di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.